kita kini kian tenang. Dunia kita kini kian tenang. Haruslah dijaga dengan hemat. Haruslah dijaga dengan hemat. Jagalah tanahmu. Pabrik ini juga mempunyai matlamat yang besar. Okay, matlamat yang besar dalam menerapkan nilai-nilai tanggungjawab demi melestarikan kehidupan bumi. Baik, tujuan utama kita pada hari ini sebagaimana yang telah dinyatakan oleh Profesi Majlis sebentar tadi adalah untuk memupuk rasa sayang dan cinta akan alam bumi. Di samping itu, mempunyai matlamat yang besar dalam menanam rasa bertanggungjawab untuk menghijaukan bumi. Program Go Green 2020 peringkat Sekolah Kebangsaan SK Simpang 4. Kita kini kian tenang. Dunia kita kini kian tenang. Haruslah dijaga dengan hemat. Haruslah dijaga dengan hemat. Jagalah tanahmu, jagalah bumiku. Jagalah tanahmu, jagalah bumiku. So let us care to strive and bring this world to life. So let us care to strive. Hello, 你好, 向世界分享爱, 让这一天更美好, 把这一天 这是王的世界, 让我们去关爱这是王的世界。珍惜我的国土, 赋予真诚祝福, 珍惜我的国土, 赋予真诚祝福。 நீமிலாகாயம் தூய்மையாய் வாழட்டும், நீமிலாகாயம் தூய்மையாய் வாழட்டும். நாசிக்குள் பூங்காற்று நாளெல்லாம் ஆளட்டும், நாசிக்குள்